Okey, kita tengok ikan salmon. Ini ada ya. Salmon fish. Lama ambil ini macam tu lah. Sana ambil okey, Norway mana? Kedai kan kedai. Malahlah kedai kalau kacau dia. Okey, no made in Norway ya. Seafood from Norway. Okey, boleh beli. Eh, boleh tempah boleh. Order. Ah, dapat. Okey, dia ada 4 kotak dia beli ya. Kejap. Dia kedai nanti kita tanyalah kat mana dia. Okey. Ini member punya, member. Member. Kawan-kawan tak mau lawan ni. Kuala Lumpur, apa khabar? Abang Rikan tengah buat video, sekejap. Ni tolak ikan, ni balik Kuantan lah. Ni patin ni nak balik Kuantan. Okey, ni tolak ikan dipanggil taksi, taksi. Taksi Kuantan ada satu Kuantan. Okey, tepi Kuantan. Kuantan, Tanjung Biandang, Kuantan. Ini kerang, dia buat pemilihan saiz. Dia nak kupang-kupang. Ay, kepah-kepah, maaf eh, kepah. Dia akan grade saiz lah. Sampai sini dia grade saiz. Untuk tolak lah, untuk bagi harga lah. Okay, sekian dulu. Terima kasih. Nanti kita sambung lagi. Jangan lupa like and subscribe. Abang Lori Ikan. Assalamualaikum.